bila berdiri dekat tempat penimbang tu, dia jadi 2 angka instead of 3 angka. Hai, hari ni aku nak ajar korang macam mana nak turun 20 kilo tanpa bersenam. Okay, pertamanya waktu PKP yang lepas, selama 3-4 bulan tu aku duduk rumah. So aku yakin semua orang pun duduk rumah, work from home. Aku pun work from home. Memang hidup aku depan laptop lah. Waktu tu jangkaan aku bila PKP berlangsung je, aku terus takut sebab aku takut bila duduk rumah selalu kita akan dihidangkan dengan makanan-makanan yang sihat, yang terlebih sihat. Tapi Alhamdulillah aku dapat buktikan dekat diri aku sendiri, aku dapat turunkan berat badan lebih daripada 20 kilo lah sebenarnya. Okay, jadi semua orang dekat dalam Malaysia nak tahu macam mana nak kurus kan. So lagi-lagi orang yang berbadan macam aku taklah kata aku kurus. Cumanya dapat menurunkan berat daripada 3 angka kepada 2 angka ni satu pencapaian. Bukan magic tapi secara tak sengaja. So berat aku dulu sepanjang 5 tahun lah aku kebelakangan, memang aku tak pernah pun dapat berat. Kalau timbang tu memang 3 angka lah. Lantai dia 100 tapi selalunya lebih. So berat aku yang sebelum ni adalah 111, sekarang ni dah jadi puluh-puluh lah. Kalau dulu badan aku agak badan aku nampak menggelebih, tapi bila dah mengurangkan berat ni, yang membezakan aku adalah aku dapat menggayakan fashion yang mungkin sesuai dengan orang yang berat 80-an 90-an lah. Bukan tahun tapi berat badan. Okay, aku ada 2 benda yang aku buat sepanjang PKP tersebut. Yang pertama, aku cerita sikit kronologinya. Semua orang kerja depan laptop. Bila duduk depan laptop ni memang kalau tak makan kita akan minum lah. Tapi aku tukar rutin tu. Aku secara tak sengaja je plan, aku letak satu bukan jug air lah, tapi cawan tu memang aku dah letak label. Ini 500ml, ini 350ml dan ini 250ml. So ada 3 jenis cawan. Dan aku bahagikan, bangun-bangun pagi aku minum dulu 500ml. Lepas tu bila dah rasa macam nak dahaga je, aku minum yang 350ml. Mula-mula aku tak track, aku tak tahu berapa liter aku minum sehari. Tapi sebab aku pakai phone Samsung, so ada satu apps dekat dalam phone tu namanya Samsung Health. Dalam dia selain daripada exercise, dalam tu ada tulis water tracker. So kita minum berapa liter. Asalnya aku tak tahu fungsinya apa. So setiap kali aku minum, aku tulis aku minum 500ml. Lepas tu 350. Sehari aku dapat dalam 4 ke 5 liter. Rutin tu berjalan secara 2 minggu. So bila aku dapat track, aku minum sehari 4 ke 5 liter. Ini sepanjang PKP makin lama aku belajar, why not letak satu target, sehari minimum mesti minum 5 liter. Okay, kenapa aku buat 5 liter? Satu, aku terbaca satu artikel berapa liter air kita perlukan dalam badan kita mengikut berat badan kita lah. So berat badan aku memang atas 100 waktu tu. Jadi orang kata 1 liter air bersamaan dengan 20 kilo berat badan kita. Ataupun aku salah, 20 kilo berat badan kita bersamaan dengan 1 liter air yang kita boleh minum. Tapi setiap kali aku share dengan orang akan macam, maksudnya minum 5 liter tu serentak ke? Jawapan dia bukan macam tu. So aku pecahkan, kita sehari ada 16 jam ataupun 17 jam kita berjaga. Jadi pecahkanlah 5 liter pula, 500ml, 500ml ataupun 350 kalilah sampailah kita cukup target kita. Dan aku tak pernah minum 1 liter straight 5 kali, tak pernah. Yang penting memang aku akan minum sikit-sikit. Tapi key dia adalah bila aku rasa mulut aku kering ataupun dahaga je, aku akan terus minum lah. Okay. Yang kedua, tips aku adalah aku makan minyak zaitun. Okay, ini adalah tips daripada arwah mak aku. Arwah mak aku kata kalau nak makan ubat ke, tapi ubat tu ataupun benda yang sihat tapi kita tak lalu, kita campur je dengan kita punya makanan harian. So minyak zaitun ni, aku baca dekat artikel kat internet pun, dia kata kalau minum dia dapat membantu dalam membuang lemak-lemak kat badan lah. So sepanjang aku hidup, aku banyak je konsum minyak zaitun tapi tak berjaya. Apa yang aku jumpa adalah sepanjang aku mengamalkan minum air yang banyak tu, aku punya makan sama. Tapi aku waktu makan tengah hari ataupun breakfast tu, aku cuba curah sikit lah minyak zaitun dekat makanan supaya aku tak perasan pun minyak zaitun tu terkandung dalam makanan yang aku makan. So dalam tak sedar dia sangat-sangat banyak membantu. Dan macam mana aku boleh sedar berat ni turun semakin lama semakin banyak, bila aku pakai satu hari aku bangun pagi, sebab kat rumah selalu pakai kain kan. Bila pakai kain kita boleh adjust lah kain tu besar mana. So bila sampai je part
okay, kita dah boleh keluar rumah. Aku perasan seluar aku makin longgar. So start dari tu lah aku track, oh berat aku dah turun 5 kilo, 7 kilo, 10 kilo. So makin lama kita nampak, oh inilah dia punya impact dia bila kita minum air. Dan juga aku rasa suplemen kot sebagai minyak zaitun tu. Aku nak tambah sikit. Aku sepanjang aku mengamalkan minum air 5 liter ataupun 4 liter sekarang ni, portion makan aku dulu aku bukanlah kata tak jaga, tapi bila badan kita makin kecil, kita perasan portion kita pun semakin kecil. Dulu memang aku ambil nasi tu bukit. Sekarang ni aku boleh tahu dah, ini je portion untuk aku makan. Yang kedua, air tadi tu boleh tak bercampur dengan air manis. Aku personally memang waktu awal-awal proses nak dapat 5 liter tu, memang aku campur aduk lah. Aku antara orang yang tegar minum air berkarbonat. Aku suka minum Pepsi, so aku campur je air Pepsi. Tapi dalam 5 liter tu ada je portion yang memang sugar yang banyak. So contohnya aku bagi kat korang Pepsi ataupun air berkarbonat. Tapi along the way, bila aku dah mula biasa dengan rutin minum air yang banyak, aku nampak aku dah tak perlukan sugar yang banyak dalam minuman aku. So kalau korang tak percaya, boleh tanya family aku juga. Waktu PKP tu, selain daripada air Pepsi yang aku consume, bukanlah on daily basis, tapi dalam seminggu tu mesti ada beli 1 botol. Yang memang aku rasa setiap hari aku buat adalah aku minum air Ribena. Yang cordial tu kan, aku beli yang 1 liter, aku suka campur-campur kan. So bagi aku tak naklah minum air semata-mata air kosong, tapi aku nak ada rasa manis-manis dan masam-masam macam tu lah. Tapi makin lama aku track minuman tu, aku perasan yang dalam sehari aku mungkin minum dalam 350 ml ataupun 500 ml sahaja air manis. The rest adalah air kosong. Jadi semoga tips ini bermanfaat. Kalau tak bermanfaat, memang mungkin korang kena track lah. So bila kita track, kita akan dapat kita punya tujuan kita. Lepas tu kenapa aku tak bersenaman, sebab waktu PKP tu memang tak boleh nak bersenaman. Jadi aku dekat rumah pun pergi dapur, balik bilik, layan anak, lepas tu masuk bilik balik, buat kerja. So itu je lah rutin aku sepanjang PKP tu. Tapi hasilnya adalah aku tak rasa aku kurus, tapi badan aku mengecil. Dan at least aku punya target untuk bila berdiri dekat tempat penimbang tu, dia jadi 2 angka instead of 3 angka. Bersama membina masyarakat.